Okay guys, so berjumpa kembali kita di dalam next vlog. Ni dah vlog berapa dah? So hari ni kita nak buat mother and daughter tag. So biasanya ramai orang tahu yang mak dengan anak tahu perangai masing-masing. So hari ni kita nak buat satu challenge. Rasa nampak skema. Okay, mak Gi dah ready? Dah ready belum? Dah. Okay, so bermulalah mother daughter tag. Soalan pertama, kalau cuti ni suka buat apa dekat rumah? Okay. So jangan tunjuk saya, jangan tunjuk jawapan. Nak punya tunjuk jawapan. Satu, dua, tiga. Tanya apa? Dalam bilik. Duduk sorang-sorang dalam bilik. Okay? Tidur. Mana ada? Mak tengok drama ni, mak dah tak sedar anak. So kita ketepikan. Soalan kedua. Okay. Soalan round two. Makanan kesukaan, favorite food mak apa? Favorite food mak apa? Favorite food mak Gertiansi. Okay, so Santa. Sekejap. Anda tak pasti ke soalan tu? Bagi saya RM5,000. Pasti. Okay. Satu, dua, tiga. Apa? Coklat. Yeay. Pertama kali, betul. Soalan ketiga, Min punya. Apa yang Min buat kalau Min marah? Kalau tengah marah ni, apa Min buat? Cepat. Jangan lambat. Okay, kita tengok jawapannya. Satu, dua, tiga. Tarik muka, muka masam. Dua, tarik muka. Tarik muka, muka masam. Yang saya duduk diam. Tak tahulah, mana ada. Muka saya memang muka big. So, ya. Mak pula. Okay. Drama TV favorite mak. Drama TV 3. Drama TV 3 favorite mak. Mana aku tunggu laki mu. Drama apa? Hatiku milik dia. Banyak. banyak. Tak tahulah apa. Sebab tak pernah tengok drama. So, saya punya suamiku Mr. Perfect 10. Salah. Tak tengoklah suami kita tu. Tak tahu. Bukan tengok ke? Tak tengok. Tak tengok. Ini yang terkini. Okay, salah. So, mak tulis kekasih tu paksa rela. Ada lagi ke drama tu sekarang? Ada. Ni yang satu. Baru. Yang maghrib tu. Min punya soalan. Lepas tu baru mak. Okay. Perangai Min yang Min tak boleh nak ubah sampai sekarang. Dari kecil sampai besar. Satu. Dua. Kau buat macam ni, Mak. Satu, dua. Tiga. Keras hati. Alahai, kuat bebel. Tengok salah. Apa ni? Berapa persen je betul ni? Okay, warna apa kesukaan Mak? Warna apa kesukaan Mak? Dia bukan suka banyak color ke? Banyak color. Tapi satu color ini banyak suka. Okay. Satu, dua, tiga. Pink. Dia bukan suka pink ke? Tak, merah. Itu hari saya belikan you punya tudung warna pink. You terima je. Merah lambangnya berani. Continue. Haiwan apa yang kita paling tak suka? Dua, tiga. Lipas. Tak. Bukan lipas, ulat. Sebab dia macam ni. Bergerak-gerak. Bergerak macam ni. Mana ada dulu masa time dekat tempat kerja saya banyak bunuh lipas tau. Tak ada sama. Okay, soalan akhir. Soalan akhir, maknya. Final round. Negara manakah yang mak ingin melawati? Alah, tahu sangat tu, confirm. Petang-petang selalu tengok drama dia. Satu. Dua. Tiga. Korea. Betul. Korea. Hi. Annyeonghaseyo. Getik. Okay, so itu sahaja channel untuk hari ini. Walaupun singkat, tapi kita just have fun for today. And jangan lupa untuk stay tune bersama Zumba Production. Kita jumpa untuk next vlog akan datang. Okay, so okay, krik.
dia punya ni lambat. Cepat lah video. Apa yang lambat? Ha. Video lambat. Ha. Apa yang lambat? Betulkan tudung tu lambat macam ni.